So didapati dalam pemeriksaan ini sebanyak 8 permis. 8 permis di blok B ini, iaitu blok B ini, dan kita telah dapati pemasangan di sini gagal untuk mematuhi spek TNB. Gagal mematuhi spek TNB. Kemudian ekoran polis yang ada juga terus memecah masuk. Seperti mana yang tuan-tuan ketahui tadi, pecah masuk permis ini didapati bahawa jelas, seperti mana yang tuan-tuan tengok tadi, adalah kegiatan melombong Bitcoin ataupun Bitcoin mining di dalam itu. Pemeriksaan hasil kesemuanya dalam permis ini, dalam satu permis sekurang-kurangnya ada 46. Ada 46 mesin Bitcoin mining ini, sehinggalah kepada 90 mesin dalam satu permis. Jadi kita rampas kesemua ini, jumlah keseluruhan sebanyak 613 mesin Bitcoin mining. So modus operandi dia ni, kegiatan ini telah pun dipercayailah beroperasi lebih kurang 6 bulan. Permis ini telah diubah suai lebih kepada arah untuk mengadakan operasi haram mining Bitcoin ini. Jadi beberapa lapisan pintu telah pun dibuat, direka khusus untuk mengelakkan daripada bunyinya kuat ataupun kedengaran bunyi kuat di sebelah menjebelah daripada premis ini. Seperti mana tuan-tuan tengok tadi, dia menggunakan lapisan asbestos, lapisan kayu yang tebal untuk mengelakkan bunyi. Tapi bagaimanapun masih kedengaran bunyi, itulah maklumat telah pun dapat dan disalurkan kepada pihak TNB dan juga pihak polis.